dan selamat kembali bersama saya Safwan, dan hari ini kita akan bermain Root of Guilt. So game ni baru jugalah, baru keluar. Game ni mengisahkan tentang sekolah. Itu je yang aku tahu. Alright. Tanpa buang masa. Recording on. Aku tengok betul-betul recording on. Let's go. Did you have a nice day, sweetie? Mm-hmm. Could you put that thing down for a minute and just talk to me? Oh, ni kita ni handsome. Just leave me alone, Mom. Hey, don't talk to me like that. I'm just interested. What happened? Mom? Accident! Mom? Mom! Dua minggu kemudian, Dunsville Elementary School, pukul 2 petang. I can't believe she's gone. And it's my fault. You should be in class by now. I think I'll hold on to this for you. Hey! Give it back! Sampai ke malam. Kau biar betul sampai ke malam dia duduk. WASD to move. Lompat tak boleh. F, flashlight tak ada. Okay. School dance. Okay, tab untuk inventory. Objective update. Find entrance door key. Entrance door key. Marilah kita cari kunci. Nope. Dalam locker maybe. Oh ni. Go. Whoa, whoa, whoa. Whoa, jangan lag, jangan lag. Please. Right. Okay, dapat key. Yes. Right. Hopefully recording okay lah. Game ni memang lagging sikit lah eh. Tak apalah guys, YOLO je lah. Apa boleh buat kan. Right, so kita dapat masuk ke dalam pintu. Oh, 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 oh. Apa tu, apa tu? DJ, DJ, DJ. Oh, what, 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 what? Tiba-tiba ada monster pula. Sekejap. Crouch, crouch. Kita boleh crouch. Right, aku dapat something. Kapo. Apa hal tiba-tiba game ni okey ke tak? Dalam tandas tak ada apa-apa. Game ni gelap nak mampus. Macam aku juga gelap. Stop. What? Right now. What the hell? Garang ke? Jangan lag, jangan lag. Tak, aku lari, jangan lag, please. Kanan, lebih afdal. Kanan. Lari, lari, lari. Kiri. Okay. Kanan lagi. Wait, what? Tak ada pun. Tak ada pun dia. Ha. Kiri. Oh, kiri, yes. Wow, kita selamat. Alamak, alamak. Pakcik, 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 jap. Tolong keyboard, jangan buat masalah keyboard. Keyboard. Oh. Ha, terima kasih keyboard. Arigato gozaimasu. Kantin. Okey, kantin, kantin. Alright, kita jumpa kantin. Apa ni? Dear diary, I went to the funeral today. Ha? Tak dapat baca, tak dapat baca. Bunyi tu menakutkan siap. Dah lah, tak boleh crouch. Okay, kita sampai kantin. Ada makanan ke aku boleh makan? Ada air je. Glok, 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 glok. Oh, library, let's go. Okay, aku jumpa library. Objektif update, yes. Yes! Woo!
find a way through the library. Item tak ada ni. Aku tak tahu nak kena buat apa ni. Aku cari banyaknya buku, rajinkan lama baca guys. Yup, there we go. There we go. Woo! I didn't even know this room existed. Aku seorang yang bijak. Walaupun aku pusing tempat sama. Apa ni? Apa ni? Ha? Glok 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 glok. Nyigat tadi. Dia mabuk ke apa? Semuanya pasal satu tin. Kenapalah kau pergi ambil tin kat bawah tu? Pakailah kaki. Kepit. Aku rasa kita dapat kunci something. Ah, dah tu. What the? Okey, dah tu. Aku dapat. This might be useful. Okey. Aku dapat something. Aku tak tahu kunci apa. Find the way to the library. Aku dapat kunci apa aku tak tahu. Hallway door. Use a key on the hallway door. Kau tunggu jap. Kau tunggu jap. Tu dia nampak. Kanan, kanan, kanan. You cannot hide to me. Kiri. Let's go. Okay, masa untuk benda ni lagi. Woo! Hallway eh. Alright, kita dah sampai ke? Toilet. What? Red, blue, yellow. Red, blue, yellow. Red, blue, yellow. Oh, ada pula. Apa ni? F? Math test? Oh, ni dia minta kerja. Dia minta kerja. Oh, kena reject. Lepas tu dia approve. Masuk sekolah ni. Alright. So, kita dapat F. Untuk fail. Oh, apa ni? This might be useful. Kunci apa? Dia bahaya. Dia kalau ambil kunci, sagi dia datang. Dia datang. Muncurlah engkau daripada. Oh, tu dia regionnya. So ada satu, dua. Okey, aku nampak tiga. This might be useful. Okey, so kita ambil ni. Cara ambil tu. This might be useful. Boleh nyuruh, boleh nyuruh. Aku risau tu. Wait. Jangan jump scare tu. Jangan jump scare aku, jangan. Alamak, dia jaga sini lah. What the heck? Yes! Now that's a solution. Pun intended. Yes! It's locked. Torchlight. Teddy bear! Dapat pun teddy bear kau. Rompak teddy bear aku. Finally. I knew it would come to this. What are you talking about? Kau dengar pokok buncitnya? Get away from me. You haven't figured it out yet? Hand it over. No,
Give it back! You have to understand. We have to let go. It wasn't our fault, kid. Yes, it was! Give it back! I'm sorry, kid. What are you doing? No! I'm not ready! Stop! I'm so sorry. Hah? Oh, dia bakar diri dia sendiri. Okay, aku dah faham. So, maknanya dia jadi janitor kat sini sebab dia stres kan. Kan mak dia mati kan. Lepas tu... Tapi dia accident, dia minum air. Dia salahkan diri dia sebab dia, mak dia mati. Lepas tu dia depressed. Dia kerja kat sekolah. Sekati dia lah. Tapi dia ni ada masalah mental lah. Okay, tapi penyudahnya ni good ending lah. Maksudnya dia kali ni dia terima apa yang berlaku tu semua adalah perkara yang lepas. So, sebab tu dia bakar teddy bear tu kan. So dia sebenarnya dia ni guard, duduk sorang-sorang. Lepas tu dia macam halusinasi masa lampau dia. And so dia nak kejar balik masa lampau dia. Kita lah tadi. Menarik. Okay, tapi aksi kejar-mengejar dia memang menarik. Cuma game ni lemah dia performance dia lah kan. GPU cap tinggi kan. So macam ada setengah grafik tak load lah. And then the lagging sikit-sikit. Tapi overall untuk short horror, it's very good lah. It's a very good game lah. Best. Okay. Okay, aku boleh skip ke? Oh boleh. So itulah dia, Root of Guilt. Kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like. Kalau korang rasa takut sekali dengan aku berlari berkejar-kejar, korang boleh like, korang boleh share. Jangan lupa subscribe. Kita akan jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum dan bye-bye.